Wow, kan petang ni kita ada buat rum tunu. Guess what? Beri dia sedap ini keban. Beri di nyamai buat terung tunung. Ayam ada, semua ada. Okay, guys. Mantap lah pawa monyet petang ini. Baru angkat dari api terus makan. Kari ada. Nih. Tidak baik. Cukupnya main lewat komentar deh. Daun ube ada. Nilai dia kenyang tadi nih. Ya kenyang makan. Ayam. Namanya mah makan luar rumah. Okay. Hei. Terung tunu keban. Celuk tambah lagi. Pedah keban. Pedas-pedas pun makin nyamai. Agar regap dia budikat dari kau. Jose, don't touch, okay? I give you one. You just look. Okay, Roche. Okay, Mimiu. Roche, Mimiu. Oh no. Okay lah. I think you are on the risk. Come. Amai. Nada panas ah. Dah. Ya. Yeah. Okay. Gaji seruai deh. Gaji udah mata ke kemudian. Masih sedap dah. Kau mana main terus tu nak saya? Tadi kau. Kau habis ni. Kau ide je. Makan pedas makan sedap. Jangan lupa pomonya. Nampak. Merau. Si kau nyin. Nah.
Iya udah gak tadi kele nggak sih tadi aw kanya gak lapar. Kegel. Telan dulu. Udah mah. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Share banyak-banyak. Share. Ow, cikadaw. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe HBL channel. Bye-bye. Jangan lupa tonton video sampai habis. Dek, kan aku mau bayangin. Nih,